Kulit sensitif merupakan satu keadaan di mana ia boleh dihadapi oleh semua jenis kulit. Ha, sebenarnya itu yang betulnya. Ya. Ramai sangka kulit sensitif ni adalah jenis kulit. Bukan ya. Ini adalah keadaan kulit, bukan jenis kulitnya. Kulit sensitif biasanya dia mudah alami rasa pedih, meradang, iritasi, merah-merah, rasa terbakar dan juga gatal-gatal. So, apabila kulit anda menghadapi keadaan sensitif ini, anda perlu beri perhatian kepada bahan yang anda gunakan pada kulit anda, sama ada kulit muka ataupun kulit badan. Sama je, dia kulit juga. Ha, kali ini, saya mahu kongsikan bahan dan produk yang boleh digunakan untuk menjaga kulit yang mengalami keadaan sensitif ini. Jadi, jika anda mempunyai kulit sensitif atau ingin tahu tentang bahan dan produk yang perlu anda gunakan jika anda mengalami keadaan kulit sensitif, video ini khusus untuk anda. Hi glowy girls, hi glowy guys. So kulit sensitif boleh berlaku disebabkan dua faktor, ya. Faktor pertama, anda memang mempunyai kulit yang semula jadi sensitif, ya. Faktor kedua, kajian ada menyebut yang kulit sensitif boleh berlaku kerana ada triggering factors, iaitu faktor fizikal seperti udara, haba, sinar UV, angin, atau boleh juga disebabkan oleh penggunaan bahan atau produk yang tidak tepat untuk kulit atau yang mengasari kulit. So ini bermakna semua jenis kulit boleh ada risiko untuk menjadi sensitif sepanjang hayatnya. So oleh sebab itu anda perlu tahu, ya, dan perlu ada produk yang mempunyai bahan yang dapat membantu kulit anda ketika kulit anda mengalami keadaan sensitif ini. So antara bahan yang bagus untuk penjagaan kulit sensitif ada dua, iaitu ceramide dan juga calendula oil. Ha, ayuh kita bincangkan dua bahan ini dengan lebih lanjut. Ceramide merupakan bahan yang sedia ada dalam kulit kita sebenarnya dan penting, sangat penting untuk kesihatan skin barrier. Ya. Ceramide adalah lemak atau lipid yang terdapat dalam sel kulit. Ia membentuk 30% sehingga 40% daripada lapisan kulit luar, iaitu epidermis. Dalam bahasa santainya, lipid ini umpama simen yang mengelilingi sel-sel kulit yang kita santainya kita anggap macam batu bata. Ya. Fungsi ceramide adalah untuk mengekalkan kelembapan semula jadi kulit dan menghalang kemasukan mikroorganisma yang jahat ke dalam kulit. So, apabila skin barrier dalam keadaan sensitif atau rosak, ya, ceramide boleh terjejas. Jadi ia perlu ditambah semula melalui produk yang digunakan pada kulit. Ya. Apabila kandungan ceramide dalam kulit berkurang atau terjejas, kesannya adalah kulit boleh alami keadaan yang dipanggil dehydration atau kekeringan dan mudah muncul masalah kulit seperti kekeringan, ya, gatal-gatal, pedih-pedih dan juga ciri-ciri sensitif yang lain. Calendula oil. Calendula oil merupakan minyak semula jadi yang diekstrak daripada marigold flowers. Dan calendula oil ni dia mempunyai sifat yang menarik, ya. Ada sifat anti kulat, sifat anti radang, sifat antibakteria dan sifat-sifat inilah yang menjadikannya berguna dalam penyembuhan luka, melegakan eksima dan memulihkan kulit sensitif. Ya. Sifat anti radang dalam bahan ini boleh membantu mencegah masalah lain juga seperti bekas jerawat atau tumpukan gelap, hyperpigmentation yang disebabkan oleh keradangan pun boleh juga, jerawat pun boleh juga dan juga garis halus. Ya. Disebabkan oleh sifat antioksidan yang ada pada bahan ini, calendula oil ini, ia juga boleh menetralkan radikal bebas dan melindungi kulit daripada mengalami keadaan yang kita panggil oxidative damage. Ya. Oxidative damage ni terjadi disebabkan oleh radikal bebas seperti tekanan dan persekitaran, sinar UV ke, asap ke, yang membawa kerosakan kepada skin barrier dan boleh dicegah dengan menggunakan bahan yang mengandungi atau ada sifat antioksidan dan juga UV filter. So, calendula oil tadi ada benda ni, ya. Penggunaan bahan dengan kandungan antioksidan yang tinggi dapat selamatkan skin barrier daripada rosak dan juga boleh
memperlahankan proses penuaan. Ha, pernahkah anda dengar atau nampak rangkaian terbaru daripada Icon yang bernama Icon Derma Care ini? Ha, ini adalah rangkaian khusus yang memfokuskan kepada pemulihan kulit sensitif secara lembut dan berkesan. Ya. Dalam rangkaian ini ada 5 produk, iaitu ada 2 jenis cleanser yang sebelah kanan ni, depan saya ni, iaitu Deep Cleansing Sensitive Skin Cleanser dan juga Deep Cleansing Oil Control Cleanser. Dan dalam rangkaian ini ada 3 jenis body lotion, lotion badan, iaitu Sensitive Skin Rescue Vitamin Lotion, kita ada Intensive Dry Skin Rescue Vitamin Lotion dan juga Ultra Light Brightening Vitamin Gel Lotion. Kita bincangkan dahulu 2 jenis cleanser dalam rangkaian Icon Derma Care ini. Kedua-dua cleanser ini selainnya sangat sesuai untuk digunakan oleh ataupun pada kulit wajah dia, dia sebenarnya boleh digunakan juga pada bahagian kulit anggota badan yang lain. Dan persamaan, dia ada 2 cleanser kan? Persamaan Icon Derma Care Deep Cleansing Sensitive Skin Cleanser dan Icon Derma Care Deep Cleansing Oil Control Skin Cleanser adalah kedua-duanya mengandungi ceramide dan calendula oil yang bagus untuk kulit sensitif yang tadi saya bincangkan itu, dan mempunyai formulasi yang bebas sabun, soap free dan juga mempunyai pH yang seimbang untuk kulit. Ya. Pencuci muka dan badan ini mempunyai buih yang sangat minimum, yang mana dia turut boleh mengurangkan risiko over cleansing, dan ini sebenarnya kriteria yang sangat-sangat bagus untuk kulit yang sensitif. Ya. Kedua-dua produk ini sangat membantu untuk membersihkan kulit dengan lembut dan berkesan tanpa menghilangkan kelembapan semula jadi kulit. Anda boleh pilih Icon Derma Care Deep Cleansing Sensitive Skin Cleanser jika kulit anda sedang alami keadaan sensitif dan anda perlu untuk melegakan kemerahan atau kegatalan, itchiness ya, pada kulit anda semasa membersihkan. Anda nak menenangkan dan melegakan kulit yang mengalami keadaan iritasi, ataupun anda nak guna produk yang tear free, yang tidak memedihkan mata. Anda boleh pilih satu lagi cleanser ini, iaitu Icon Derma Care Deep Cleansing Oil Control Cleanser. Sekiranya anda mempunyai kulit jenis normal, kombinasi ataupun cenderung berminyak dan juga yang berminyak lah, kerana cleanser ini dia boleh membersihkan dan menanggalkan minyak dan kekotoran secara mendalam tanpa mengeringkan. Saya dah pakai, memang dia sangat bagus, kulit saya jadi berminyak ya. Terbukti secara saintifik dapat menghapuskan bahan pencemar atau zarah-zarah halus sehalus PM2.5, itu memang sangat-sangat halus ya. Membersihkan liang pori pun boleh juga, dia juga boleh mengawalkan pengeluaran sebum kerana cleanser ini turut dilengkapi dengan satu bahan menarik, iaitu salicylic acid. Yang ini menarik, apabila kita lihat packaging produk ini, pasti ada yang tak menyangka produk ini merupakan lotion badan dan mengandungi bahan yang berkualiti serta sesuai untuk kegunaan individu yang mengalami keadaan kulit yang sensitif. Ya. Mari kita bincangkan pula 3 jenis body lotion dalam rangkaian Icon Derma Care ini. Ya. Ketiga-tiga lotion ini persamaannya mempunyai ceramide, ada calendula oil seperti mana yang saya ceritakan di awal video ini tadi. Formulasinya berasaskan air, iaitu water based, pH dia seimbang, kita panggil friendly for the skin. Texturnya tidak berminyak, ini saya sangat suka dan menyerap dengan sangat cepat, dan mempunyai formulasi keseluruhan produk yang lembut, tak melekit dan tak menyebabkan kulit mengalami keadaan iritasi. Anda sangat sesuai untuk pakai Icon Derma Care Sensitive Skin Rescue Vitamin Lotion jika anda mempunyai kulit yang kering, sensitif dan allergy prone skin, kulit yang mudah mengalami allergy. Ya. Lotion ini turut berfungsi untuk beri perubahan yang ketara yang dapat dilihat mengurangkan keterukan kulit yang sedang mengalami eczema. So lotion ini terbukti secara klinikal mengurangkan kegatalan kulit, itchiness dalam masa 20 saat dan memberikan kelembapan 1.7 kali lebih segera. Ya. Ia juga boleh beri kesan melegakan dan mengurangkan ruam yang dialami oleh kulit. Anda sesuai untuk pakai Icon Derma Care Ultra Light Brightening Vitamin Gel Lotion jika mempunyai keadaan kulit kusam kerana ia turut mengandungi 250 kali ganda lebih niacinamide. Ya. Lotion ini berfungsi dengan cara mencerahkan toner kulit dan terbukti secara klinikal memberikan 2.4 kali kelembapan dengan segera, ya, mengurangkan kekeringan dan ketidakselesaan kulit dengan berkesan. Ya. Lotion ultra ringan ini mempunyai tekstur
facial gel yang sangat mudah menyerap apabila digunakan pada kulit. I like that so much lah. Yang mudah serap ni kita memang love sangat ya. Anda sesuai untuk pakai yang ini pula, Icon Dermacare Intensive Dry Skin Rescue Vitamin Lotion. Jika anda ada kulit yang kering dan mudah alami dehydration, dehydrated skin ya. Lotion ini mengandungi fungsi yang mana boleh beri kelembapan yang sangat kuat, melegakan kulit dengan segera, terutama untuk kulit yang kering. Kulit kering mudah rasa macam tak lega ya. Melindungi dan melembapkan kulit sehingga mendalam ya, sehingga 72 jam dan turut terbukti secara saintifik memberikan peningkatan fungsi skin barrier, memperbaiki skin barrier sebanyak 5.3 kali. Very good one. Icon Dermacare merupakan rangkaian yang bebas daripada bahan yang tidak diingini oleh ramai orang ya, seperti fragrance, mineral oil, colorant dan paraben, dan telah diuji secara klinikal sangat sesuai untuk keadaan kulit yang tadi saya sebut sensitif ya. Dapat membantu merawat, memperbaharui sel dan juga melembapkan kulit dengan lembut. Ha, ini kita naklah. Dan anda boleh dapatkan rangkaian produk ini di Guardian, di Watsons sekitar anda hari ini juga. Okay, see you next time. Bye-bye. Ha, suka video yang saya selalu kongsikan? Apa kata? Jangan apa kata. Buat sekarang ya. Subscribe channel saya. Like, share dan pastikan tekan butang loceng tu. Ada loceng tu yang cute-cute, loceng kecil tu tekan supaya anda mendapat notifikasi setiap kali saya masukkan video baru. Jangan terlepas, jangan tertinggal. Buat sekarang.